Assalamualaikum. Welcome to Fatima Vlog. Hari ni kita nak tengok cara masak restoran style ayam goreng 65. Jom kita masuk dalam video ini. Sekarang kita tengok bahan-bahan dia pula. Mula-mula saya ambil 1 kilo ayam, potong kecil-kecil dan cuci bersih. Lepas halia dan bawang putih 2 tablespoon, bawang merah 1, 2 cili kering potong, daun kari sikit, 2 cili padi tumbuk dalam batu lesung, serbuk kari 1 tablespoon, serbuk lada hitam separuh tablespoon, serbuk cili 1 tablespoon, serbuk kunyit separuh tablespoon, serbuk pewarna makanan, telur 1, tepung jagung, jus lemon, garam. Sekarang kita tengok bahan cara masak dia. Mula-mula saya masukkan pis halia dan bawang putih. Lepas tu bawang merah, cili kering, daun kari, cili padi, dan saya mixkan dia. Sekarang kita nak taruh serbuk kari, serbuk lada hitam, serbuk cili, serbuk kunyit dan garam secukup rasa. Dan kacaukan dia sehingga sebati. Sekarang kita nak taruh pewarna makanan sikit. Dan kacaukan dia. Lepas ni saya addkan telur. Dan tepung jagung. Kacaukan dia. Sekarang kita nak taruh jus limau. Dan kacaukan dia. Lepas kacaukan, kita nak letak dalam peti ais. Kita nak marinate 30 minit. Sekarang dah lepas 30 minit. Dan kita nak sediakan 1 kuali. Kemudian masukkan minyak. Lepas minyak tu mendidih, kita nak masukkan ayam yang kita marinate tu. Kita akan masukkan sekali bawang merah semua. Baru kita boleh makan dan sedap juga. Dan sekarang kita kena tunggu sampai ayam tu masak. Lepas dah jadi merah-merah, baru kita akan pusingkan dia. Sekarang dua-dua tempat dah kena. Dah jadi warna merah. Dan ayam ni dah masak. Sekarang kita punya ayam 65 dah ready. Kita dah boleh ambil. Sekarang kita punya restoran style ayam goreng 65 kita dah ready. Tengok dia soft dan sangat sedap. Jangan lupa subscribe, like, share, comment, press bell button. Thanks for watching our video. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum.